cikgu akan sambung dengan penulisan sintaks Java untuk mula input, proses, output dan juga amalan terbaik pengatur Jadi kita akan tengok dulu contoh soalan supaya kita boleh nampak bagaimana dari soalan kita akan tukarkan kepada kod atau cara Java. So kena tahu bahawa contoh beginilah contoh soalan SPM di bahagian B. Kadang-kadang dia 10 markah, kadang-kadang dia 15 markah. Ha jadi kena ambil tahu bagaimana penulisan kod atur cara ini. Jadi contoh soalan, Raja di bawah menunjukkan output bagi atur cara Java. Jadi dia bagi output lah. Kita ada masukkan tahun kelahiran anda, so tahun itu dimasukkan, kemudian dia akan papar umur. Okay, tuliskan atur cara Java tersebut mengikut amalan terbaik pengaturcaraan. Dia highlight tentang amalan terbaik pengaturcaraan. Jadi kena tahu amalan terbaik pengaturcaraan kita ada empat tu kan Jadi macam mana kita nak letak kita akan tengok di hujung nanti Okay So yang pertama mestilah syntax terminal So Java ini sebab dia statically typed language Dia adalah yang kita kena state apa kita nak buat Maka untuk mula dan tamat juga dia ada syntax ha, Syntax untuk mula dulu Sebelum mula kita kena isytihar nama kelas ha, Nama kelas dia jadi kita letak public kelas diikuti dengan nama file yang kita nak save. Ha, nama kelas ni nama file yang kita nak save lah. Yang bila kita letak nama file dia akan simpan di dalam komputer kita ada .java. Ha, dia punya extension tu. Okay. Cikgu ambil public class kira umur lah. So ingat untuk namakan nama file juga mesti seperti konsep pemboleh ubah satu perkataan saja sebab tu cikgu letak kira underscore umur. Okey, kemudian diikuti dengan sintaks mula. Okey, sintaks mula yang ini pelajar wajib hafal. public static void main buka kurungan string S huruf besar square bracket arts tutup kurungan curly bracket. So kena ingat sintaks ini ada tiga bracket berbeza. Kita ada bracket yang biasa, kita ada square bracket dan kita ada curly bracket. Jadi macam mana nak tulis? Kita akan tulis seperti ini. Hmm, so perasan tak cikgu dah buat indent. Ada je curly bracket, indent. Ada je curly bracket, kita indent. Masukkan ke dalam. Okay, next. Kita pergi kepada syntax input. Ha, lepas kita dah mula, kita buat syntax input. So, untuk menerima input dalam Java, ada tiga perkara yang wajib wujud di dalam kita punya coding. Coding pertama adalah import scanner. Wajib. Ha, wajib kita import dulu. Import java.util.scanner. S huruf besar. Ha, Okey. Diikuti dengan. Di mana kita nak letak ni? kita akan letak import java.util.scanner adalah sebelum daripada kita punya mula tadi. Sebelum daripada kita punya terminal tadi. Kita letak di atas. Okay, diikuti dengan kita declare scanner kita. Kita dah import, kita nak guna, kita bagi tahu. Okay, saya nak guna. Jadi, syntax untuk kita bagi tahu nak guna itu adalah scanner input sama dengan new scanner system.in. So, kalau perasaan cikgu kotakkan tu kan, input tu. So, perkataan itu boleh berubah ikut situasi. Ha, kalau kita nak letak scanner pilih sama dengan new scanner system.in pun boleh. Ha, cuma, dia akan berubah bila kita letak input itu. Nanti bila kita nak terima input, ha, kita guna, kena gunakan perkataan input di bawah. Ha, nampak tak matching warna purple tu kan? Okey, jadi... Sintaks untuk terima input adalah sama seperti yang cikgu ajar sebelum ini yang pemboleh yang kita isytihar pemboleh ubah itu. Okey, jenis data pemboleh ubah sama dengan so input tadi yang matching dengan atas sama dengan dot next jenis data. Ha, ada jenis data. So untuk jenis data yang warna pink di belakang itu kalau kita guna integer, double, char, boolean, kita akan letak di belakang. Dan jenis data tu huruf pertama dia mesti huruf besar. Tapi kalau string, kita tak perlu letak next string. Tak perlu. Kita letak next saja. Jenis data tu akan hilang. Okay. So, contoh dia macam ni lah. Cikgu nak terima tahun lahir kan? Jadi, cikgu letak integer jenis data dia pemboleh ubah dia tahun lahir. So macam tadi cikgu kata cikgu jadikan dia satu perkataan sama dengan input dot next int. So perasan tak i huruf besar. Ha, jadi di mana kita nak letak? Letaklah di mana bila kita nak terima input itu. Ha, okay next. Kita akan buat proses. So proses ini adalah satu coding yang paling mudah dalam mana-mana bahasa pengaturcaraan sebab dia guna konsep macam kita isytihar pemboleh ubah cuma data itu dia akan berubah jadi proses matematik ha ni dia Okay, jenis data pemboleh ubah tu sama kan sama dengan sama macam isytihar pemboleh ubah sama dengan terima input cuma selepas sama dengan tu dia akan tukar kepada operasi matematik tak kisahlah kita nak tambah tolak darab bahagi ikut kita itu adalah operasi matematik yang kita nak buat. Jadi cikgu akan tulis sebab kita nak kira umur. Maka cikgu buat in umur. Cikgu pilih pemboleh ubah yang kita kita faham. Okay. Sama dengan 2025. Cikgu pilih tahun 2025 sebab ni soalan tahun lepas. Tolak tahun lahir. Ha, jadi di mana kita nak tulis? Tulislah di mana-mana pun. Ha, di selepas daripada sintaks kita nak terima input itu. Lepas kita terima input baru kita boleh kira kan kita tak terima input kita tak boleh kira okey next dengan penulisan syntax output so kita ada coding yang tadi so kenapa cikgu kosongkan tadi di atas tu okey sebab java ini dia special sikit ha, uh, kalau kita terima input kita terima input je lah kalau kita nak apa-apa output kalau kita nak nak buat input kita nak message nak minta dengan pengguna masukkan tahun kelahiran anda tu kita kena buat satu syntax output ha supaya message itu terpapar kemudian baru boleh kita terima input jadi cara untuk tulis output adalah okay, ini syntax dia system.out.print buka kurungan double quote terbuka message ha, message tu apa perkataan yang kita nak papar so macam contoh yang ni cikgu nak nak tulis masukkan tahun kelahiran anda lah dengan titik dua gini tu kan jadi di mana kita nak letak? Kita letak sebelum kita terima input. Ha tahun lahir. Okey. Kemudian ada cara kedua, ha di mana kalau anak-anak perasan -anak ada perbezaan sedikit pada perkataan print dan print line. Ha print itu adalah kita nak cetak perkataan itu jadi satu baris. Bermaksud lepas kita cetak print input itu akan masuk di sebelah print itu macam paparan output kita tu. Okey, tapi kalau kita guna system.out.println bermaksud dia akan keluar masukkan tahun kelahiran anda 1986 itu akan turun di bawah. Ha, jadi kita tak mahu yang tu kan? Jadi kita guna system.out.println yang atas, maka yang di bawah kita guna system.out.println. Jadi ada dua cara kita tulis message macam atas sama Cuma bila kita nak panggil pemboleh ubah, kita bezakan dia dengan simbol koma, kemudian kita panggil pemboleh ubah yang kita nak paparl. jadi nampak cikgu letak contoh system.out.println umur anda kita panggil pemboleh ubah umur yang kita suruh dia kira. Kemudian kita letak koma lagi diikuti dengan tahun. Ha diikuti dengan tahun. Ha tahun, perkataan tahun sebab tu cikgu letak quote Ha, baru kita dapat output seperti itu. Ha. Okey, jadi paparannya akan jadi seperti inilah. Okey. Jadi next, kita akan tengok kepada yang terakhir iaitu amalan terbaik pengatur caraan. So, untuk amalan terbaik pengatur caraan, macam cikgu sebut awal tadi, kita ada empat amalan terbaik pengatur caraan. So, yang pertama adalah pembunuh ubah yang bermakna jadi macam anak-anak perasan tadi cikgu letak tahun lahir dan umur cikgu guna pemboleh ubah yang memang kita kita tahu kita tengok sekali kita tahu kita akan terima input apa kita akan kira apa Okay, so itu dikira sebagai pemboleh ubah yang bermakna kemudian yang kedua indent yang konsisten so biasakan macam cikgu sebut tadi kalau kita ada je tanda a uh, clip bracket kita kasi masuk dalam kelip bracket kita masuk dalam ah ha, kita tap kat ni so itu dianggap sebagai indent yang konsisten. Okey, diikuti dengan jenis data. So macam cikgu kata setiap kali kita isytihar pemboleh ubah, setiap kali kita terima input, kita mesti letak jenis data dia di hadapan. So jenis data mesti sesuai. Okey, macam cikgu letak INT tu. Okey, yang terakhir adalah comment. So comment je yang tak wujud daripada yang cikgu cerita tadi. So comment ni kita nak letak di mana? letaklah mana-mana pun dalam mana-mana coding kamu tu selitlah satu komen contoh cikgu letak beginilah ha cikgu letak double slash terima input kehadiran ha jadi kalak kelahiran sorry jadi bila kita letak je yang warna pink tu automatik kita dah ada satu komen kita dah amalkan amalan terbaik pengatur caraan jadi siap kita punya coding so kalau tengok baris ni ini adalah soalan 10 markah. Jadi itu saja bye.